Pas gua 12.25 macam tu lah. Bas hilang kawalan. Hilang kawalan. Ah, hilang kawalan. Ya, hilang kawalan ni apa? Drive sah dia tercap. Oh, masa tu ada penumpang? Penumpang tak ada. Daripada hub nak balik ke depo. Alhamdulillah. Cik baik muda tak ada apa-apa. Muda tak ada apa-apa. Abang dia dari mana? Saya daripada LRT Lembah Sumpah. Nak balik ke depo Shah Alam. Depo Shah Alam. Ah. Memang harus seorang yang ramai. Memang seorang. Kan? Pemandu.